Hi everyone, welcome to the very first episode of Sembang Santai 2023 bersama saya host anda MVP Roosevelt Coulomb atau lebih dikenali sebagai Ross. Mesti kalian tertanya-tanya apakah itu Sembang Santai. Sembang Santai merupakan podcast istimewa yang dianjurkan oleh Barisan Majlis Perwakilan Pelajar UiTM Cawangan Sabah 2023 bersempena dengan sambutan Jubli Emas 50 tahun UiTM Cawangan Sabah. Berbagai topik akan dibincangkan di dalam setiap episod podcast ini and I hope you guys will stay tuned. Marilah kita mulakan dengan episod pertama kita dengan tetamu jemputan kita pada hari ini, iaitu Barisan Majlis Perwakilan Pelajar UiTM Cawangan Sabah sesi 2022-2023. Hai guys. Alright. So before kita mulakan sesi kita, sila perkenalkan diri anda. Hi guys, nama saya Siti Aisyah Nabila binti Salam and orang selalu panggil Bella sebab tu nama glamour dalam UiTM. Nama luar UiTM lain lagi. Saya sebagai Bendahari Kehormat MPP sesi 2022-2023. Hai, nama saya Nur Elisa Alia binti Ali, tapi usually orang panggil saya Eli. Saya memegang jawatan Exco Kecemerlangan Akademik dan Kerjaya. Okay, hi. My name is Vanessa Olivia with double N and double S. I would like to be called as Van, and saya memegang jawatan sebagai Exco Perhubungan Luar dan Alumni. Baiklah, kita pun sudah mengenali diorang. Jadi, marilah kita mulakan dengan topik pertama kita, iaitu about MPP. Saya ingin bertanya dengan Bella sebagai wakil daripada Majlis Tinggi Majlis Perwakilan Pelajar. Sila perkenalkan apakah itu MPP dan apakah skop tugasan diorang. Okay. Kalau orang cakap MPP, semua orang tahu kan nama panjang dia Majlis Perwakilan Pelajar. But not everyone tahu berapa ramai MPP, berapa ramai dari ni dari tu kan. Okay, so let me perkenalkan here what is MPP. So basically MPP is the highest student affair dalam UiTM, Majlis Perwakilan Pelajar. And kalau mau cakap MPP ni lagi dekat dengan pengurusan lah. Like kalau mau sampaikan maklumat daripada student, MPP lagi dekat dengan pengurusan, lagi cepat sampai apa-apa info ataupun aduan. So, MPP kali ni, kami Majlis Perwakilan Pelajar sesi 2022-2023 ni, kami ada seramai 14 orang, which is mewakili 7 fakulti, and kami ada 7 perempuan, 7 lelaki, and 7 Muslim, 7 non-Muslim. So, dia sangat menarikkan nombor tu sebab kami tidak rancang. Ini semua terjadi tanpa dirancang. MPP mewakili 14 orang dan dari 14 orang kami tu mewakili 7 fakulti, which is Fakulti Business Administration, Fakulti Sains Gunaan, Fakulti Perhotelan, Fakulti Account, Fakulti Sains Polisi, Fakulti Perladangan dan Fakulti Sains Komputer. Daripada sebelum ni MPP hanya ada 12 orang sebab hanya ada 16 fakulti 16, maafkan saya ya. Hanya ada 6 fakulti. Tapi sejak tahun lalu ada 7 fakulti, iaitu fakulti baru, Fakulti Sains Komputer. So more to MPP kami ada 14 orang, 4 dari majlis tertinggi dan 10 lagi daripada Exco, which majlis tertinggi kita ada yang di Pertua, kita ada Naib yang di Pertua, kita ada Setiausaha Agung, Bendahari Kehormat which is me, and 10 orang lagi ada Exco Perhubungan Vanessa, ada Exco Akademik Alicia, Exco Multimedia, Exco Jaringan Korporat dan Informasi, Exco College dan non-resident, and many more which will be explained to one of them. Sebab saya cakap sikit-sikit je sekarang ni, okay? Thank you Bella atas sedikit penerangan tentang apa itu MPP. Baiklah, jadi saya ingin bertanya dengan Alicia sama ada dia
hafal atau tidak nama dan jawatan di dalam Majlis Perwakilan Pelajar? Boleh Elisha terangkan? Okay, boleh saja Ros. Okay, so kita boleh mula dengan MT kita dahulu, which is YDP tercinta kita, iaitu Nur Zahia ataupun nama glamour dia Jaja. Okay, lepas tu untuk naib yang dipertua, kita ada Leslie Surf Ambrose. And untuk setiausaha, kita ada Ellen Liu. Bendahari kehormat kita, Kak Bella kita sendiri. Seterusnya kita mula dengan Exco. Kita mula sama saya dululah. Exco Kecemerlangan Akademik, saya sendiri Ellie. Seterusnya Exco Perhubungan Luar dan Alumni, Vanessa. And then kita teruskan pula dengan Exco College, Kediaman dan Non-Resident, which is Muhammad Zarfan. Tapi nama glamour dia pula Upau. Jadi kalau kamu mau berjumpa sama dia, kamu panggil dia Upau. Seterusnya kita ada Exco Multimedia kita sendiri, which is Abang Ros. And then ada ada Exco Jaringan Korporat dan ICT, which is Chat Izaya Doni. No, salah. Siapa? Jaringan korporat dan informasi. Oh, sorry, saya tersalah sikit di situ. Thank you Kak Bella. Seterusnya kita ada Exco Aduan dan Facility, which is Salah lagi. salah lagi. Kebajikan dan aduan. Tidak bagus oh. Tidak boleh begini oh. Okay. Exco apa tadi? Kebajikan dan aduan. Exco Kebajikan dan Aduan, which is Felicia. And then kita ada Exco Keusahawanan. Dan penajaan. Kita ada Exco Keusahawanan dan Penajaan, which is Dania. Seterusnya kita ada Exco Kesukarelawan dan Hikmat Community, which is Pangeran Ahmad Muaz, tapi kamu boleh panggil dia Muaz. For your information, Exco Kesukarelawanan dan Hikmat Community baru jadi bina. And Muaz adalah the first MPP dari UiTM Cawangan Sabah lah untuk memegang portfolio itu. Okay, seterusnya kita ada Exco Pembangunan Mahasiswa, Kerohanian dan Counseling, iaitu saudara Awang Muhammad Hafiz, tapi usually kami panggil dia Awang, tapi kalau kamu mau panggil dia Hafiz pun boleh juga. And lastly kita ada Exco Sukan, Rekreasi dan Kebudayaan yang dipegang oleh Elvera, tapi sekarang ni Elvera tiada bersama kita sebab Elvera sekarang tengah menjalani latihan industri. Rasanya itu saja untuk 14 orang MPP kita. Ya, nampaknya Elisha pun ada sedikit lupa ya dengan family MPP dia sendiri, tapi tak apa. Ya. Baiklah. So, saya ingin bertanya dengan setiap seorang, apakah skop tugasan? Okey, untuk skop tugasan Exco Perhubungan Luar dan Alumni, saya memegang data Majlis Presiden dengan dia punya MT Exco sekali. And then saya menjadi penghubung dengan universiti luar juga sekiranya mereka ada nak buat program ataupun minta student UiTM untuk join program mereka. And then untuk bahagian alumni, kami bertugas di semasa convocation di kaunter alumni. And kalau ada student yang ada apa-apa soalan, mereka boleh rujuk kepada saya. Elisha pula? Okay, sebagai Exco Akademik dan Exco Kecemerlangan Akademik dan Kejaya, seperti yang kita tahu MPP mostly berhubung dengan pihak pengurusan dari hal ehwal pelajar. Tapi untuk saya pula, saya mostly banyak berhubung dengan bahagian hal ehwal akademik. So, mana-mana isu mengenai akademik, pembayaran yuran, entrance service, semua tu, itulah saya punya tugasan. Saya yang akan memberikan info-info kepada para pelajar mengenai akademik diorang lah. Gitu. Bella pula. Okay, kalau saya, bendahari kehormat semua orang ingat pasal duit. Betul. Tapi kalau mau cakap pasal duit je, dia lagi besar dia punya duit tu. Sebab kalau ikutkan
kalau MPP pegang duit MPP lah kan. Tapi I will know for duit untuk yang masuk dalam UiTM. Oh, we cannot talk about duit, everything about duit. Tet. Okay. So basically duit-duit MPP ni bendahari kehormat lah yang pegang. Which kalau ada yuran kah, kutipan yuran for pembelian baju or anything about MPP sendiri. And for kalau macam ada program kan, we all MPP kalau buat program, dia akan ada MT. Every program akan ada ketua program, timbalan ketua program, ada setiausaha, ada bendahari. Itu 4 yang wajib lah dalam ahli jawatan kuasa program tu. And every bendahari di setiap program yang under MPP or any persatuan punya program, they will go through me untuk buat laporan kewangan. MPP di sini ni semua pernah jadi line, contohlah kalau macam Elisha ni dia exco academic kan, but dia pun ketua program for another program under MPP, and Roosevelt sendiri pernah jadi bendahari dalam satu program besar juga, and Vanessa pernah jadi timbalan program for upcoming program juga. So dia macam MPP tidak hanya fokus kepada satu kerja, kami fokus kepada banyak kerja yang lain, especially for program and for kebajikan student lah. So masuk balik kepada bendahari ni, bendahari membuat laporan kewangan, buat macam info for yuran pengajian. Me and Elisha dia akan seiringan untuk yuran pengajian. Kalau yuran pengajian kan sudah tamat tempoh untuk pembayarannya kan, 23 November. Itu kami akan salurkan info, which Elisha akan contact HEA, Hal Ehwal Akademik, for macam tanyalah bila dia punya deadline, deadline penangguhan bayaran yuran and everything. And saya akan go through bendahari, dia punya which adakah poster-poster kah or yang kami boleh salurkan kepada student. So basically itulah, macam kalau bendahari ni lagi dia urus bahagian duit, kalau ada macam honorarium kah, pendahuluan untuk pelajar buat program and anything. Semua orang faham bendahari ni kalau cakap kan, Ros semua jadi bendahari. Semua orang di sini pun dia macam takut untuk jadi bendahari, but it's okay. Dia bagi saya kerja macam okay jugalah. Mana ada kerja yang senang kan? That's all. Baiklah. So, kita pun sudah tahu apakah skop tugasan diorang, apakah cabaran yang diorang hadapi, dan akan tetapi diorang masih bertahan sehingga kini. Ya. Jadi, saya percaya MPP ni dia ada pembantu dia sendiri, iaitu SMPP atau lebih dikenali sebagai Sekretariat Majlis Perwakilan Pelajar. Jadi, maybe Bella boleh explain sedikit apakah itu SMPP, dan baru-baru ini saya dengar ada inisiatif baru dari MPP sendiri, iaitu Mento-Menti. Jadi mungkin Bella boleh terangkan sedikit. Kalau mau cakap pasal SMPP, Sekretariat Majlis Perwakilan Pelajar, dia lebih kepada membantu jugalah, membantu kerja-kerja MPP. Kalau bahagian MT, SMPP ni hanya ada 2 orang, which is di bawah Setiausaha Agung, dan kami panggil orang Setiausaha Agung 1 dan Setiausaha Agung 2, YDP and YDP, dan bendahari kehormat kami tiada SMPP. So yang 2 orang SMPP tu akan menjaga 4 orang kami di atas lah. Akan membantu, not menjaga, kami yang jaga orang. Sorry, membantu kerja 4 orang MT, which kalau YDP perlukan, so 2 orang ni lah. And 2 orang ni ketua kepada SMPP yang di bawah lagi. SMPP ada seramai 14 orang. But not everyone, sebab MPP kan ada 14 orang, SMPP 14 orang, but not every MPP tu ada satu setiap orang. Dia lain-lain. Contohnya macam ada 2 exco. Yes, ada 2 exco yang ada 2 orang SMPP, which is exco College Kediaman dan Non-Resident, sebab dia ada 2 tugasan di dalam College Kediaman, dan juga pelajar-pelajar yang berada di luar, non-resident yang tinggal di luar, and jaringan korporat dan informasi. And itu pun sebab dia punya skop tugasan
besar dan dia punya kerja too much to handle for one person. Begitulah. So dia kena ada 2 orang dia punya, kami panggil dia macam anak-anak. Gitu, anak-anak. Dia MPP ni sebagai dia punya bapa or mama. Yes. So SMPP tu diorang punya anak-anak. No matter lah kalau SMPP tu lagi tua kan dari dia, we call this anak-anak sebab kami yang jaga diorang. Kami yang bagi kerja, bagi tugasan, delegate task untuk memudahkan kerja MPP lah. Sebab as what I said before, MPP tidak hanya fokus kepada satu skop tugasan saja, dia meluas. For mentor-mentee pula, sekarang ni kalau mau ikutkan MPP UiTM se-Malaysia tidak lama lagi akan meletakkan jawatan. So, mentor-mentee ni kami punya inisiatif which is sudah dibuat di beberapa kampus, tapi kampus yang lain tu diorang panggil fellow MPP or FMPP, tapi kami di Cawangan Sabah kita panggil dia mentor mentee MPP, which MPP masing-masing akan dapat 3 orang. Kalau mentor mentee ni majlis tertinggi setiap seorang ada. Setiap seorang tu YDP semua 4 orang tu ada 3 orang. Semua orang dapat MT Excos, semua orang dapat 3 mentor mentee. 3 orang mentee. Kami pilih tu untuk for upcoming MPP ni at least lah yang dia punya kita panggil lah kriteria. Kriteria for mentee ni kami ambil dia for yang boleh bertanding for not just for MPP but for every persatuan punya MTExco. Macam Vanessa cakap tadi, dia ada Majlis Presiden kan. Majlis Presiden ni dia kepada persatuan yang ada di dalam Cawangan Sabah lah. Majlis Presiden di setiap UiTM dia ada. So mentor-mentee ni kami akan macam bagi ilmu, dorang willing untuk belajar macam mana menguruskan program, macam mana berurusan dengan pihak atasan, macam mana aturan program, pelaksanaan program, semua benda lah kami bagi dorang ilmu, kami ajar one. Sebab kalau mau ikutkan MPP, SMPP, semua sudah ada tugasan masing-masing. So why not we buka for other student untuk belajar before dorang memegang jawatan. Before dorang memegang jawatan yang sebenar, before dorang ada tanggungjawab dan amanah yang akan datang. So awal-awal ni dorang akan dapat ilmu on how to handle everything lah, on certain things dalam program. Every MPP akan bagi dorang tugasan, but not just one tugasan. Macam Exco Academic, Elisha akan ajar buat ni. So every mentor akan dapat 3 orang mentee from every faculty and tiada dia macam tiada spesifik orang lah. Kami membuka and ada apa orang cakap tu? Penapisan. Ya, ada penapisan yang dilakukan antara MPP untuk pemilihan mentor-mentee ni sama juga macam pemilihan SMPP. Wow, so sangat panjang ya explanation Bella tentang MPP, lepas tu SMPP, mentee lagi. So from what I know, mentee is a good thing, it's a very good initiative untuk students yang lain so that diorang dapat gain knowledge, gain experience before diorang become a leader one day. Right, jadi saya tertanya-tanya, kita sekarang sudah menjadi MPP selama 10 ataupun 11 bulan. Jadi naklah juga tanya kan, macam mana you became MPP? Okay, macam mana boleh jadi MPP ya kan? Dari pengalaman saya kan, saya merupakan student yang kira aktif juga lah di zaman sekolah dulu. Jadi saya selalu ikut program and then kalau macam ada mesyuarat agung untuk kurikulum, saya macam volunteer diri untuk pegang jawatan and saya pernah pegang banyak jugalah jawatan. Saya pernah jadi pengerusi setiausaha dan banyak jugalah yang saya lupa. Banyak sudah tu. And then start masuk universiti pula saya slow down
sebab saya nak try untuk enjoy life kat uni. And then masuk degree ni saya macam rasa nak try benda baru. Jadi saya cuba bertanding, and then surprisingly saya dapat banyak votes. I got 300 yeah, something lah. 300 something votes. Memang terkejut lah sebab saya pun tak expect semua tu. Jadi itulah antara saya punya sebab saya nak juga merasa macam mana nak handle and then improve myself as someone better. Okay, itu je dari saya. Sorry. Elisha pula macam mana? Cuba cerita sikit. Saya punya cerita panjang sikit tuh. Ini kan. Okay, boleh saja. Okay, so saya bertanding untuk jadi MPP time SEM 2. So time tu actually saya nampak persatuan saya. At first saya tidak mau bertanding untuk MPP. Tidak mau sebab saya planning mau bertanding untuk ada persatuan saya sendiri. So which is Synergy, Faculty Synergy. So at first saya ada nampak betul ada macam hebahan untuk mengikuti program modul kepimpinan dinamik. So saya join tu sebab mau try to timba ilmu dulu sebelum bertanding. And time sudah mau bertanding tu tiba-tiba KPP saya ada chat saya. Dia cakap, oh why not lah you try to bertanding MPP. So I thought why not kan? Why not kita try je. And time tu saya bertanding sama Van juga. Sebab kami dua dari Faculty Sains Gunaan. And I thought time tu saya fikirkan Van dengan another student yang bertanding MPP yang akan menang. Tapi unexpectedly saya menang juga. Kira 200 vote. Dapat juga. Kira vote lah. Ya, kira unexpected juga lah dapat banyak vote. So dari situ dapatlah jadi MPP. And honestly from the journey I love the journey. I love everything jadi MPP. So worth it. Baiklah. Okay, macam kakak Bella kita ni special sikit sebab fakulti yang paling besar kan. Jadi macam mana Bella boleh menang ni? Alamak. Ada 5 Itulah kalau okay. Saya dari fakulti business and management. As we all know, business and management ni ada 5 program bawah dia. Macam kalau sains, orang ada satu je. Tapi dia diploma and degree, tapi kira satu, which is synergy kan tadi. Kalau fakulti ROS dia ada 2 bahagian, hotel dan tourism, tapi dia kira satu jugalah. Untuk pengundian tu dia kira satu juga. Tapi for business, so special. Special business dia ada 5 program. First, business studies and business transport, banking, diploma. 2 tu diploma. And for degree ada finance, saya sendiri, ekonia dan juga marketing. So ada 5. Kami, saya jadi MPP ni macam Van juga. Dia dari sekolah menengah aktif kan. Banyak ikut program, banyak handle program time sekolah rendah. Tapi kalau kita tengok sekolah rendah perspektif dia lain kan sekarang. Sekolah rendah dengan sekolah rendah maafkan saya. Sekolah menengah dengan sekarang ni dia punya program mau dihandle tu sangat besar lah perbezaan dia kalau ikutkan. So saya rasa macam tapi masa sekolah menengah saya macam yang kecil-kecil je, ikut yang kecil-kecil je. Not macam Van, mengurusi kau nak. Jadi mengurusi, saya jadi fotografer je. I sangat minat ya gambar-gambar ni. So saya ikut tu je. So bila masuk universiti ni masa diploma, saya di sini diploma juga. So 5 tahun sudah di sini. Masa diploma sungguh introvert. Introvert. Dia macam sungguh pendiam lah. Tapi disebabkan PKP kan, jadi macam half of my diploma year tu di rumah je. So sangat tidak produktif. So masa degree ni awal tu kan actually
my friend yang macam convince me to macam cuba kau try jadi MPP. Dia macam gitulah. Dia macam dari influence kawan, cuba try jadi MPP. Cuba try jadi, at first saya pun sama macam Ellie. Oh, I can relate to this too. Saya pun macam Ellie, which I want to be naib president for my finance lah, for Persatuan Finance, League of Finance. Tapi bila my friend cakap, you can try untuk jadi MPP, why not kan? Okay. So macam saya pun the last day masa pendaftaran tu baru daftar jadi MPP. So masa tu kan ya baru tu jam 11 rasanya tutup masa tu. Time tu jam 9 baru daftar. Macam my friend macam sampai bagus kau daftar, kalau tidak aku yang daftarkan kau. Macam gitulah. Tapi macam okay lah daftar jadi MPP and all tiba-tiba menang and surprisingly juga my vote is the highest. Saya masa MPP tu kita. berapa? 300, 700 bos. Okay. Dan no. Tak boleh lawan votes ya sekarang. Tambah turun sudah. Ya. Ya, sebab bisnes ramai. Dari kalau ikutkan yang macam bisnes ni ada 1,000 lah gitu, up to 1,000 student for business only sebab ramai. And dulunya kami bertanding ni 5 penjuru for business and dia ada penjuru-penjuru lah for each fakulti ni. Me and Dania, MPP Dania, Exco Kesohanan tu kami di bawah fakulti business. I forgot to mention fakulti MPP, satu fakulti wakil 2 orang. So tu sebab tu lah ada 7 kan. 7 fakulti, 14 MPP sebab dia wakil. Satu fakulti tu 2 orang MPP. So me and Dania and Elisha dengan Van, Ross dengan Elvera yang tengah latihan industri tu, and ada lagi lah yang lain-lain. For me itu je. Jadi MPP ni yes for leadership, untuk ajar diri, untuk macam belajar to be, I think I like to be independent lah. Kalau macam sudah jadi leader ni, dia more to you can handle your own things sendiri bah, macam gitulah. That's it for me. Nampaknya diorang betul membandingkan ni jumlah vote orang sendiri. Ross punya vote berapa? Saya punya adalah. Alright. Jadi selama 10 bulan, 11 bulan jadi MPP ni confirm ada pahit dan manisnya. Jadi I wonder what is your sweet memory of being MPP selama ini? Kalau dari saya lah kan, saya punya dia ni dikira macam sweet and bitter lah juga. So one of my memories time awal-awal kita jadi MPP, we've always had macam meetings malam-malam tu kan. Dan pernah juga kita meeting di luar sampai tidak tidur. That's one of the bitter memories, tapi at the same time I see it as macam sweet memory juga sebab walaupun kita meeting penat-penat tidak tidur, but at least it was one of the moments yang kita semua dapat hang out and kenal each other even more. So macam rapatkan silaturahim kita semua. So macam kira itulah my sweet and bitter moment. Udah lah pula. Van dulu lah. Saya macam masih fikir lagi. Macam susah betul pula tau. Okay, coba Van. Okay, for me, the sweet memories are that I have the chance to go outside, like traveling lah. It's something yang saya tak terfikir untuk jadi MPP. Sebab saya fikir MPP hanya Sinja. Rupanya kena pergi Shah Alam, kadang-kadang pergi Penang kan juga. Jadi for someone yang dari family yang financially unstable, it's something that I appreciate the most lah. And then for bitter memories, I think macam jarang juga lah, tapi yang momen yang buat saya rasa macam a bit down is bila kita overwork kan, kita jatuh sakit. Jadi tapi kita tak boleh tunjuk yang kita ni sakit. And it's something yang yang YDP kita selalu cakap kan, even kamu
in the lowest point, you cannot show it because you are the leader. Okay, Tapi itu role je. model. Ya. Mau tanya dengan Ben juga nih. Apa? Memandangkan Ben berasal dari Sarawak. Hmm. Jadi macam mana perasaan tu selalu being away from your parents, especially during cuti, sebab dengan memegang tugasan semua. Jadi macam mana perasaan tu terpaksa korbankan cuti? Okay, untuk bahagian tu memang saya kadang-kadang homesick jugalah. Tapi sebab kerja kan, I don't think there's anything more to do selain do your work and make it done. And then sebab saya pun the only child, memang saya rasa nak balik juga time cuti tu, tapi memang itu kita punya responsibility jugalah sebagai student, kita datang sini untuk belajar and jadi student yang berjaya lah. Okay. Ya, agak sedih sebab saya pun faham sebab saya pun dari Sarawak lah. Jadi Yang di KK ni Sabah ni senang sikit lah kan, yang di luar Sabah ni susah sikit. Kakak Bella pula. Ya, macam lupa pula kan memperkenalkan. Yang dua ni dari Sarawak, yang ni dari Labuan, yang ni dari Sabah, but luar daripada KK lah juga. Saya di Tawau je. Sama juga, ya. Dia macam masing-masing. Satu lagi kan, lupa mau cakap. MVP ni semuanya dari Borneo, yes. Dia tiada yang dari Semenanjung. Itu yang kami punya, macam kami rasa, semua orang dari Sabah, macam semua orang dari Borneo. Jadi macam rasa dekat lah juga kan. Okay. So for me, sweet and bitter memories is the sweet and bitter tu coming from bila urus program. Yes. Itu yang macam sentiasa yang the big one lah, the impactnya. Sebab kalau mau diceritakan, dia macam kami handle program, semua orang kurang tidur, confirm. Itu yang paling confirm lah. Kurang tidur tu semua orang rasa memang bitter lah juga kan. Terus macam, aku mau tidur. Tengok orang tidur macam, bitternya. Gitu. Ya, macam, bestnya kau ni tidur. Macam gitulah. Kami pernah handle program sampai 4-5 pagi dah tidur, and macam di satu tempat tu, di situlah kau tidur. Ya, kau kerja di satu tempat tu, di situlah kau tidur, di situlah kau makan. Nah, semua orang di situlah sampai semua benda settle. Semua benda yang perlu disettlekan, settle time tu juga. Sebab dia macam need kerja yang cepat kan. Jadi tak boleh kau aku balik dulu ya, aku balik dulu. No. Dia macam yang sweetnya ni, bila satu orang setuju, yang lain pun setuju. Dia macam semua orang dalam MPP ni rasa macam semua satu kepala lah. Macam orang panggil satu kepala lah kan. Macam bonding kuat. Jadi bila satu orang mau buat ni, yang lain pun support. Ya, bila satu orang ni macam rasa dia tak boleh, yang lain boleh bantu. Semua orang masing-masing dapat membantu. Bitternya tu, di mana ada sweet sentiasa ada bitter juga actually. Ya, macam Ellie cakap lah, dia macam 2 in 1 dalam satu situasi tu. And kalau macam Ben cakap, dia cakap dia dapat travel kan. Actually we're not travelling for holiday. Kami dah travel for holiday, travel for kerja. For MPP lah, dia macam di mana kalau pergi fly tu, kami jumpa MPP Semenanjung lah, MPP Sarawak, MPP Malaysia untuk for macam kerja-kerja MPP lah basically. So macam terbang-terbang tu not for holiday, not for have fun. Sikit je lah have fun dia, masa kau di airport je. So yeah, kira 2 in 1 jugalah, tapi more to kerja lah, of course. Kami pergi not travel, okay, fly. Yeah, call it as fly je. Dia macam fly pergi ni for kerja ni, for certain kerja begini. Tapi dia macam kalau orang cakap, wah bestnya, dia macam, best sebab naik kapal je kali. Naik kapal tu memenatkan actually. Bangun awal pagi lagi. Yes, kami punya flight selalu macam pukul 7-6 pagi mbak. Jadi tahulah kan kalau sudah airport dari UiTM ni agak jauh juga. So kena bangun 2-3 pagi. Ingat masa tu ada yang satu kali tu that night kami ada kena muhibah, lawatan muhibah yes. dan resident. Yes. Ya, lawatan muhibah dan resident masa tu. Lepas tu
pagi dia tu actually, masa tu puasa kan? Puasa. Saya puasa. Time puasa. Masa tu puasa, pagi dia tu jam 4 pagi, we need to go to the airport. Ya, Lautan Muhibah tu habis pukul 1. Dia macam semua kerja-kerja habis pukul 1. Pukul 4 tu we need to go to the airport. Bus UiTM sudah ambil kami semua. 14 orang tu kami pergi airport and fly to Shah Alam to meet Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kami jumpa dia. But satu hari je actually. Hirup udara. Macam jumpa dia kejap hirup udara Shah Alam, pergi airport balik, pergi KLIA balik. So malam tu kami punya flight balik UiTM sebab the next day ada program lain lagi. program lain di sini. So begitulah dia punya kehidupan ni. Macam kalau nampak, kalau kami sendiri rasa dia macam prohara lah kan. Dia macam semua macam mana ni gitu. Semua macam kelang kabut. But bila orang nampak senang, gitulah setiap organisation. Dia macam orang nampak kau dari luaran je. Dia macam, oh okay, diorang ni begini. Tapi dalaman dia tu macam only the organisation lah, only the komiti yang rasa. Komiti kau we call, ya betul lah. Sebab diorang sendiri je yang rasa macam mana penatnya, macam mana dia punya kerja mau handle with time dengan akademik lagi. Masing-masing kena focus on your work, focus on your MPP, focus on your kebajikan pelajar and everything, but you need to also focus for your academic. Orang jalan-jalan semua tengok orang pergi kelas, tapi yang satu orang ni pergi kelas tapi actually dia terfikir dalam fikiran dia kan, apa lagi belum buat for ni. Dia macam fikiran dia always ada something selain akademik. And also macam Van cakap juga, dia mau rasa enjoy dia punya life semasa university life kan. Dia macam everyone pun mau rasa begitu, tapi when you become MPP, dia punya enjoy tu on other things. Dia macam actually apa yang kau mau rasa tu kau dapat rasa lah, tapi dia macam lain sikit. Kau enjoy juga, but not with your friends, but with a new members, with a new friends lah. Dia macam ada masa juga kau boleh enjoy, but you and your friends yang lama sudah kenal still can spend time. So itulah saya rasa macam sweet and bitter selama jadi MPP ni. Jadi MPP ni memang berat, tugasannya berat. Tapi memang begitulah tugasan sebagai seorang leader lah kan. Yes. It was never easy, but it totally depends on that person, on how they can handle themselves, balance diorang punya akademik dengan tugasan lain. Kita sudah sampai di penghujung sesi kali ini. Jadi saya ingin bertanya soalan yang terakhir kepada 3 wakil MPP. Sila berikan kata-kata semangat kepada future leaders yang akan mengganti kamu sebagai MPP nanti. So kan tak lama lagi kita akan turun jawatan kan. Yes. Jadi is there any motivation, what they should, what they shouldn't? So dipersilakan. Saya punya kata-kata nasihat lah for you to be a good leader is that you don't have to bring others down. That is the most important quality for me. So kalau kamu nak jadi leader, you supposed to lift someone up, lift them up. And then it was unnecessary lah to talk bad behind their back, and then make sure yang benda yang kamu buat tu ada integrity. Don't make it take it for granted, and then apa lagi soalan dia tadi? Itu je, advice je. Okay, kepada junior yang nak bertanding jadi MPP tu, I wish you all the best and good luck. Simple dan padat. Ya. Alicia? Okay, untuk saya bagi the juniors yang akan bertanding untuk menjadi MPP, before you guys choose to bertanding, make sure lah kamu actually ready untuk jadi one of the leaders, because untuk jadi MPP ni it's not an easy task. Mungkin nampak kami yang MPP ni nampak macam chill, have fun je, tapi inside actually a lot of kami kira penat juga, tapi it's okay. So if you guys mau jadi MVP, make sure you guys
actually prepared to handle all the tugas-tugasan MPP perlu buat. And once you guys jadi MPP, make sure untuk try to handle you guys punya time better lah. Jaga diri, jangan sakit. Academic pun you guys, sebab jadi MPP ni academic nombor 1, tapi jadi MPP pun kena nombor 1. So you guys have to kasih balance lah. So try to prepare yourself kalau kamu mau jadi MPP. Not to kasih takut-takutkan kamu untuk jadi MPP. Just an advice kalau betul-betul mau jadi MPP lah. Ini itu je dari saya. Kalau for me macam biasa jugalah. Good luck and all the best for upcoming yes, for the campaign, and also for anyone yang mau jadi MPP. Bukan not just MPP lah. For every persatuan yang akan tukar orang, yang akan a new leader yang akan naik. All the best for you guys, and also fikir what is your goals to be one of the leader, and to what is your apa orang cakap, kau punya yang macam apa yang kau mau capai lah, apa tujuanmu. Yes, apa tujuanmu for jadi leader. And make sure macam Ellie cakap, academic and jawatan need to be balanced. Academic nombor 1 tapi jawatan bukan nombor 2. Begitu. That's what MPPs now pegang sampai sekarang. Begitulah. So everything needs to be balanced. And kalau mau jadi leader ni semestinya bukan senang dan semestinya akan rasa penat and everything. Itu biasa, itu normal. Semua orang rasa. And pastikan semuanya macam dari segi physical and mental need to be strong. Dia bukan sahaja physical but also mental. Kalau macam rasa down, find someone yang you selesa untuk cerita. Jangan pendam sendiri. That's the most important thing lah. Jangan pendam, jangan simpan sendiri. Sentiasa cari orang untuk you bergantung bila you rasa down and everything. That's all. Betul. Jadi itulah kata-kata semangat daripada wakil Majlis Perwakilan Pelajar. Jadi ya, rasanya kita sudah sampai penghujung ni ya. Jadi I want to say thank you very much to the three of you sudah datang. So that is the end of the first episode of Sembang Santai 2023 bersama MPP. Jadi kita akan berjumpa lagi di episod yang akan datang. Don't forget to watch. Stay tuned for the next episode of Sembang Santai 2023. See you guys soon. Bye. Don't forget to Like, share, and subscribe to our channel.